Pada saya lah, perkara ini memerlukan tindakan yang berfokus dan bijak agar strategi yang dilaksanakan nanti dapat mencapai matlamat yang diingini. Dalam hal ini bagi saya, UMNO dan BN memerlukan satu gerak kerja berfokus sekiranya mahu mengembalikan keyakinan pengundi, seterusnya menawan kembali sekurang-kurangnya 30 daripada 54 kawasan parlimen di dalam Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan ataupun FELDA ni pada PRU yang akan datang. Pihak UMNO dan BN ni seharusnya melakukan kajian dan tindakan kerja yang sesuai mengikut keadaan semasa bagi memastikan perkara tersebut dapat direalisasikan memandangkan FELDA ni, tuan-tuan, bukan hanya merangkumi generasi pertama atau peneroka saja. Untuk maklumat semua, FELDA sekarang ni sudah di generasi yang ketiga, tuan-tuan, bukan generasi peneroka saja. Yang mana generasi kedua ada yang duduk di bandar, manakala generasi ketiga kesemuanya sudah di bandar. Jadi attachment tentang semangat ataupun roh penubuhan FELDA tu sudah tak ada lagi. Kita tak nafikan, banyak dah hilang. Walaupun pengundi di FELDA tetapi keberadaan mereka di dalam masyarakat seperti di bandar ataupun luar bandar. Dan untuk itu kita perlukan cara sesuai mengikut keadaan kerana mereka terdedah dengan pelbagai maklumat. Semua maklumat zaman maklumat di hujung jari ni, tuan-tuan. Kawasan FELDA merupakan kubu kuat BN khususnya UMNO sebelum ni, dan kita kehilangan banyak kerusi di kawasan tersebut sejak 2 PRU lepas. Ini memang merupakan satu tamparan hebat lah, tuan-tuan, kepada parti kita. Kita kena berikan penerangan-penerangan yang betul, perkara-perkara yang benar, kerana kadang-kadang banyak cerita dan fitnah yang dilemparkan tetapi tidak ditangkis ataupun dinafikan sehingga menjadi kebenaran pada mereka yang tak tahu cerita sebenarnya. Ini banyak-banyak bahaya, tuan-tuan. Sasaran untuk merampas lebih kurang 30 daripada 54 kerusi parlimen dalam kawasan FELDA dilihat munasabah. Kalau 30 tu saya rasa sangat munasabah dalam situasi sekarang ni, memandangkan UMNO mahu memastikan sokongan masyarakat dan penduduk FELDA beransur-ansur kembali balik pada parti kita. Jadi kita kena betul-betul plan well. Kita kena pastikan kita punya gerak kerja ni ke arah mencapai matlamat tersebut. Jadi akhir sekali bagi saya, angka yang bak kata orang tu jangan terlalu ambitious Jangan terlampau bercita-cita tinggi Jadi kita kena kekalkan beberapa kursi di kawasan FELDA yang kita menang sekarang. Dan secara keseluruhan, jika dapat 30 kursi daripada FELDA pun sudah satu pencapaian yang bagi saya sangat baik, tuan-tuan.